Woi, Wawa. Kenapa Wawa terdiam ke saya? Awak kita pernah kerja dalam terowongan dan bila awak perlukan saya? Kalau cantik kau pula juga ni tak muka macam monyet dalam buruk bongok pula tu. Walaupun cantik lah juga sikit. Awak tahu tak yang saya ni cinta kau? Bodoh punya perempuan tak nampak perjuangan orang. Bodoh.